Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini dipetik dari Berita Harian Online bertajuk Pengeluaran Khas KWSP RM 101 bilion manfaatkan 7.34 juta ahli. Kementerian Kewangan hari ini berkata tiga pengeluaran khas KWSP yaitu Air Lestari, Air Sina dan Air Citra sudah memanfaatkan 7.34 juta ahli atau 58% daripada 12.6 juta ahli berumur di bawah 55 tahun. Kementerian itu dalam jawapan bertulis di Dewan Rakyat hari ini berkata jumlah itu membabitkan amount pengeluaran bernilai 101 bilion ringgit dan bayaran bagi pengeluaran Air Citra berakhir bulan lalu. Bagaimanapun, Kementerian Kewangan berkata implikasi pengeluaran khas khususnya daripada akaun 1 memberi kesan jangka panjang yaitu pengurangan jumlah simpanan persaraan yang ketara kepada ahli terbabit. Daripada keseluruhan ahli KWSP di bawah umur 55 tahun, setakat 31 Disember 2021, seramai 6.1 juta atau 48% hanya mempunyai baki simpanan kurang RM10.000 dalam akaun KWSP selepas majoriti ahli mengeluarkan simpanan melalui Air Lestari, Air Sinar dan Air Citra.